Apakah yang perlu dilakukan sekiranya anda terdedah kepada risiko jangkitan COVID-19? Apabila anda mengalami simptom COVID-19, terutama jika anda baru pulang dari negara yang berisiko jangkitan, anda perlu segera ke klinik atau hospital dan bantu doktor untuk mengenal pasti dari mana kemungkinan anda mendapat jangkitan tersebut. Kuarantin diri anda untuk mengelakkan risiko jangkitan kepada orang lain. Hubungi pihak hospital untuk mendapatkan bantuan. Elakkan menggunakan kenderaan awam untuk ke hospital. Dapatkan rawatan dan ujian saringan di hospital rujukan yang telah disenaraikan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Untuk sebarang persoalan mengenai COVID-19, anda boleh hubungi Crisis Preparedness and Response Center CPRC Kebangsaan seperti yang tertera. Anda juga boleh layari portal rasmi Kementerian Kesihatan Malaysia untuk mendapatkan maklumat lanjut. Diaktifkan setelah air sungai melepasi aras bahaya dan penduduk diminta untuk berpindah serta-merta. Sistem siren amaran awal banjir memberi manfaat kepada masyarakat untuk bersiap siaga menghadapi bencana banjir. Allahumma inni a'udzu Mata Rajah. Saya mula develop simptom-simptom seperti boleh nampak bayang-bayang, boleh dengar suara-suara orang. Terasa macam ada orang tengah nak ada plot yang jahat lah di belakang saya, termasuk belakang kawan sendiri. Waktu tu memang saya terasa macam apa gunanya saya hidup lagi kalau misal kata dah macam tu keadaannya kan. Jadi waktu tu saya memang berada di stesen LRT, memang memikirkan untuk menamati riwayat, cuma dihentikan oleh suara azan dan juga panggilan daripada seorang sahabat.
骑脚车嘅话咧，你就从此都会识得骑脚车噶啦。嗱，踩单车呢一件事情都系一个你学完之后你冇可能办，即系你冇可能忘记点样踩单车嘅人嚟嘅。嗱、我哋而家咧就讲紧咧，即系网上边咧有一个网红咧，佢就系揸紧一架跑车，跟住之后咧佢就讲教大家点样分别拜金女。我哋讲紧即系贪钱嘅女仔啦。即系佢咧呢个网红咧就讲啦，嗱，即系喺你佢唔觉意嘅时候，你揸住你架跑车嘅时候，如果佢识得点样开你部跑车，点样 start engine 嘅话咧，或者开门嘅时候咧，咁就证明佢以前的过嗰啲冚唪唥都应该系要揸呢啲跑车嘅。嗱，呢个问题唔系净系讲到呢度就算啦。OK， 你仲要谂下呢个网红仲要继续讲哦。嗱，你要谂下咪，如果佢的住嗰啲其他嗰啲都系同样揸跑车嘅人系咪？佢哋都冇同呢一个女仔即系开花结果嘅话，系咪即系代表其实咁多个咁有钱嘅人，其实都嫌弃呢个女仔？咁佢咧好好极有限，好有问题啦。所以咧，佢就同你讲啦：如果你真系揸住个跑车识个女仔，佢识开车门嘅话咧，又千祈唔好埋佢个身，一定系有问题咗噶啦。咁所以意思即系讲咧，佢一定系专的呢啲